Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton, para pendengar, para pengikut pada program Tazkirah dengan tafsir surah Al-Fatihah, saya ingin ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada saya dan pada para penonton yang dikasihi Allah, mudah-mudahan dengan kenikmatan yang ada, kenikmatan yang masih kita sentuh, masih kita rasai, dan kita bersyukur dengan nikmat-nikmat tersebut, maka kita berharap supaya Allah Subhanahu wa taala menambahkan kenikmatan itu. Wa syakartum la'azidannakum. Kita berpegang pada firman Allah Ta'ala, sekiranya kita bersyukur, maka Allah akan tambah lagi nikmat-nikmat Allah Ta'ala. Dan banyak nikmat yang Allah berikan pada kita, sama ada kita sedar atau kita kurang sedar, sama ada kita perasan atau kita kurang perasan, sama ada kita menghargai atau kita melupakan. Banyak nikmat-nikmat yang diberikan sejak kita lahir sampailah usia sekarang. Dan kita berhajat pada Allah Ta'ala agar Allah lanjutkan usia kita dengan kenikmatan kesihatan, kenikmatan umur, kenikmatan rezeki, dan kenikmatan kehidupan, sama ada dalam kehidupan pribadi maupun dalam kehidupan berkeluarga. Jadi dalam kesempatan ini kita masih lagi untuk bersiaran dalam mengupas, menafsir surah Al-Fatihah ayat yang ke-7, yaitu A'udzubillahi minasyaitonirrajim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Apa ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin? Yang diulang-ulang selalu. Sama ada dalam tafsir ini atau dalam bacaan yang tuan-tuan, perempuan, saudara-saudari baca sejak pada subuh tadi, insya-Allah ke zuhur, diikuti asar, teruskan dengan maghrib dan tamatkan dengan isyak. Bersama insya-Allah diberi kesabaran umur, sambung ke subuh dan berterusan sejak lahir. Kita hidup dengan nikmat Allah Ta'ala sehingga dibesarkan usia 7 tahun untuk kita meneruskan ilmu solat, sehingga usia 10 tahun untuk kita memantapkan solat, sehingga usia 15 tahun untuk kita menghargai solat. Jadi dalam peristiwa, dalam kehidupan, dalam usia kita bersolat, membaca yang di paling umum kita, di situlah Allah ingin menerangkan kepada kita tentang kepentingan surah Al-Fatihah ini, iaitu tentang apa-apa yang berkaitan tentang nikmat, yang berkaitan tentang perkara-perkara yang Allah beri. Dan kita masih lagi meneroka sejauh yang mungkin tentang tafsiran ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Satu isu yang begitu besar, satu isu yang begitu berat, satu isu yang begitu kita faham dengan mendalam, supaya kita tidak melencong jauh daripada ihdinas siratal mustaqim. Sebab kita minta pada Allah Ta'ala ihdinas siratal mustaqim, minta Allah tunjukkan jalan yang lurus. Bila kita ditunjukkan dengan jalan yang lurus, maka mudahlah kita dalam perjalanan. Sebelum kita bergerak dahulu, kita tahu, kita dimaklumkan kita kena bergerak daripada satu poin ke satu poin yang lain. Apa langkah-langkah yang perlu kita ambil? Iaitu mempersiapkan kenderaan dan mencari laluan-laluan yang penting supaya kita sampai ke destinasi yang kita hadapi. Yang itu kita minta ihdinas siratal mustaqim. Kita berdoa mudah-mudahan dalam perjalanan kita tidak ada masalah, tidak ada gangguan, tidak ada musibah, dan sentiasa berada dalam selamat sampai di tempat yang itu. Sehingga usia meningkat, era kemodenan dunia berlaku, maka perjalanan kita dilalui dengan signboard, highway dan sebagainya, memudahkan lagi perjalanan. Dan hari ini dan insya-Allah di masa-masa akan datang akan dipermudahkan lagi. Bila mana kita ada Waze, satu aplikasi yang terkenal, ataupun kita ada Google Map, kita ada aplikasi yang terkenal, mungkin akan datang ada aplikasi lain yang dibangun oleh rakyat Malaysia sendiri, orang yang beragama Islam, yang beriman. Maka berlakulah era kemodenan, lebih moden dan moden lebih mudah.
Apa maksud mudah? Jalan yang tidak ada kesukaran, yang lurus dan mencepatkan masa, menjimatkan tenaga, mengurangkan kos. Itu maksud keuntungan. Hayya 'alal solah, hayya 'alal falah. Jadi kita minta pada Allah Ta'ala, ihdinas siratal mustaqim. Maka Allah berikan jawapan, jalan siratal ladzina an'amta 'alaihim. Aku akan tunjukkan kamu jalan yang baik. Aku berikan nikmat-nikmat orang yang terdahulu. Apa jalan-jalannya? Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jangan kamu ikut golongan-golongan yang aku benci, aku murkai, aku laknati, yang aku tak terima amalan-amalan. Maka golongan tersebut bukan berada dalam jalan ihdinas siratal mustaqim. Allah bagi clue, Allah bagi poin, iaitu jalan yang tidak lurus, jalan yang bengkok-bengkok, jalan yang menyusahkan, jalan yang boleh mendatangkan musibah, jalan yang boleh menyebabkan kita tak sampai destinasi, ialah jalan yang Allah tak suka, jalan yang Allah benci, jalan yang Allah laknat. Jadi kita telah menerokai sejauh yang mungkin tentang amalan-amalan, perkara-perkara yang Allah laknat, Allah benci, Allah murkai. Urutan demi urutan, peristiwa demi peristiwa, hadis demi hadis dibawakan, penerangan para ulama yang dinyatakan tentang jalan-jalan tersebut, amalan-amalan tersebut, perbuatan-perbuatan tersebut hendaklah kita hindari. Ini gangguan dalam kehidupan, gangguan dalam perjalanan menuju destinasi yang hakiki. Bagaimana pula orang yang terkesan, orang yang termasuk golongan yang Allah benci? Apa tanda-tandanya? Apa simptom-simptomnya? Kita kena pasti. Kalau simptom tu ada pada kita, na'udzubillah, naklah kita basmi simptom tersebut supaya jangan berkekalan pada diri kita. Apa simptom, apa tanda orang tu demam? Ada simptom demam, suhu badan meningkat melebihi 37 darjah Celsius. Apa lagi? Rasa tidak keselesaan, kurang selera makan, badan tu sukar betul-betul, dan macam-macam lagi. Tanda-tanda orang demam. Begitu ke tanda-tanda orang yang tak sihat. Begitu ke tanda-tanda orang yang ada masalah. Apa masalah? Masalah apa yang dia ada? Apa tanda-tanda dia menghadapi masalah? Mesti ada tanda-tanda. Apa tanda-tanda hujan nak turun? Ya? Apa tanda-tanda akan berlaku mudarat? Ya? Semua diberikan tanda alamat ataupun tanda-tanda ataupun sains-sains tertentu menunjukkan tentang perkara yang akan berlaku. Jadi alangkah elok dan alangkah baiknya di saat dan ketika ini kita mengenali tanda-tanda perkara, perbuatan, keadaan yang Allah benci. Apa tanda Allah benci pada seseorang? Sedangkan kita dah mengetahui tentang perkara-perkara yang dibenci oleh Allah Ta'ala. Tujuan kita ialah menghindarkan perkara tersebut, amalan tersebut. Tetapi bagaimana ada yang terkesan, ada yang termasuk terjerumus. Sedangkan Allah sebut dalam Quran, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Jangan kamu mencampakkan diri kamu di dalam kemusnahan. Maksudnya dalam kemusnahan di sini dalam perkara-perkara yang mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita faham bahawa tanda-tanda kemurkaan Allah Taala ada banyak. Tetapi kalau kita tak memahami tanda-tanda tersebut, kita ignorekan saja, kita lalai. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Masa berlalu begitu pantas. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari para penonton yang dikasihi Allah Ta'ala memahami dan mengerti bahawa perjalanan masa ini berlalu begitu pantas. Kita sudah berada di penghujung 2020. Dan insya-Allah sekiranya Allah beri kesempatan usia yang panjang, kita akan masuk ke era 2021. Tahun Masehi, tahun Hijrah pun turut bergerak. Pantasnya masa berlalu. Pantasnya tahun telah meninggalkan dia, tahun demi tahun, tahun demi tahun, tahun demi tahun. Perubahan tahun dan masa ini adalah lumrah sunnah alam. Bagaimana dalam perubahan hidup kita? Adakah kita juga menuruti sunnah supaya kita semakin lama semakin baik, semakin baik, semakin baik, semakin baik?
Sebab kehidupan kita ada penghujungnya, ada titik noktanya. Semua tak suka titik noktanya. Semua orang tak nak jumpa titik noktanya. Tetapi apakan daya, Allah telah mengatakan dalam Al-Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap orang yang diberikan nafas, diberikan roh, mesti merasai roh ini keluar dari tubuh badan. Ini hakikat, dan ini telah beliau semua orang, termasuk para Nabi, para Rasul. Jadi semasa roh ini berada di tubuh badan kita kena menghargainya, kita kena mensyukurinya, dan kita mahu supaya perakhiran kita perakhiran yang husnul khatimah, perakhiran yang baik, happy ending. Kalau dalam kena happy ending, suka semua orang. Sebab tu dalam Islam berkata khairul khatimah, yang jadi su'ul khatimah, dan kadang yang tidak happy ketika ending. Jadi lebih elok kita memahami tanda Allah benci dosa, tanda-tanda golongan yang terkesan dan kebencian. Salah satu tanda yang begitu jelas, begitu nyata, iaitu berkaitan dengan sifat syirik. Semakin lama semakin syirik dengan Allah SWT. Apa maksud syirik? Syirik ni ialah mempersekutukan Allah, menjoinkan Allah Ta'ala dengan benda-benda yang lain. Itu maksud syirik. Syarak, makna berkongsi. Allah dah sebut dalam surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Allah ni tunggal, Allah ni satu, Allah ni tidak berkongsi apa-apa. Allah dah deklarasikan bahawa sifat Allah adalah sifat yang esa, satu saja, tak boleh berkongsi masa sebut. Tetapi kita wujudkan perkongsian Allah dengan benda lain, itu syirik. Kita ambil contoh yang mudah, yang begitu mudah, yang begitu kompleks. Dunia hari ini menanti-nanti kehadiran vaksin. Vaksin apa? COVID-19. Beranggap bahawa ia adalah satu penyelamat besar bagi dunia, penyelamat besar bagi manusia. Bagus. Allah juga mengatakan bahawa kita kena berusaha. Fa'iza azamta fatawakkal 'ala Allah. Sekiranya kamu telah berazam, bertekad, maka serah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah sendiri tahu usaha, ikhtiar, azam itu usaha, ikhtiar, usaha. Last sekali, fatawakkal 'ala Allah, saya serah kepada Allah. Maka Allah kata penghujungnya mesti ada Allah. Usaha lah. Ikhtiar kepada manusia betul, tapi pergantungan masih pada Allah SWT. Cuma kita bimbang hari ini, bimbang ni maksudnya tak semestinya berlaku, tapi ia bimbang ialah sifat manusia. Takut-takut dengan adanya vaksin ini, kita syirik kepada Allah. Bukan maksud kita nak suka vaksin. Bagus, kita nakkan vaksin ni untuk merawat, untuk mencegah kemudaratan. Bagus. Cuma kita tak mampu dan kita takut di hati-hati manusia yang beriman mengatakan bahawa vaksin ini sudah menyelamatkan semua perkara. Tak nak bergantung pada Allah Ta'ala, syukur dengan vaksin ini, dan rasa selamatlah dengan ada vaksin. Hilang doa kita kepada Allah, hilang tawakal kita kepada Allah. Sebab Allah kata ba'iza azamta fatawakkal 'ala Allah. Bila kamu dah berusaha, serahkan kepada Allah, tawakal kepada Allah Ta'ala. Vaksin ini satu daripada cara-cara untuk menyelamatkan keadaan, menyelamatkan hidup. Allah sendiri nakkan kita berusaha ke arah itu. Tetapi kalau kita bergantung 100% bahawa vaksin ini menyelamatkan kita, itu salah, itu lebih syirik. Kita masih bergantung pada Allah Ta'ala, 100% bergantung pada Allah Ta'ala. Ini adalah ikhtiar sahaja. Orang Islam sudah diberi vaksin lama dah. Apa vaksin lama? Sama macam vaksin yang telah dicipta. Vaksin secara percuma. Apa vaksin secara percuma? Doa. Bukan kita kata orang Islam tak payah usaha, hanya dengan doa. Usaha kena juga, doa kena juga. Apa doa yang diajar oleh Nabi? Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wa juzam wasail asfar. Minta lindung kepada Allah Ta'ala daripada sepak gila, sopak dan penyakit-penyakit berbahaya. COVID-19 satu daripada penyakit-penyakit yang berbahaya. Jantung, sakit jantung satu daripada penyakit-penyakit yang berbahaya. Sakit buah pinggang satu daripada penyakit-penyakit yang berbahaya.
sakit penyakit paru-paru, penyakit semangat, sekali dia penyakit dengue semangat ialah satu penyakit yang dia. Kita minta lindung kepada Allah Ta'ala supaya jangan kita terkena penyakit. Itu adalah satu vaksin. Vaksin sebenarnya kita tak boleh putus berdoa. Bergantung dan berkait rapat dengan amalan-amalan kuarantin diri, amalan SOP, amalan-amalan yang berkaitan dengan lumrah fitrah kehidupan sebagai dalam sudut kesihatan. Ditambah lagi dengan vaksin ubat-ubatan seperti ini. Jadi sebenarnya itu adalah satu daripada vaksin-vaksinnya. SOP itu satu daripada vaksin-vaksinnya. Oleh kerana itu, kita berpegang kepada Allah SWT, penentu segala-galanya. Bukan makhluk yang menjadikan kita berkuasa ataupun kita kuat ataupun kita sihat dan berbincang. Dengan itu 100% kepada Allah. Tetapi Allah membenarkan kita berusaha. Jadi apa tujuan dengan vaksin? Kita berusaha. Ya Allah, kami telah berusaha memerah tenaga, memerah energi, memerah ingat, memerah akal, memerah tenaga dan sebagainya untuk menghasilkan vaksin, dan kami usaha untuk mendapatkan vaksin tersebut. Kami usaha untuk memasukkan vaksin tersebut dalam badan kami, maka selepas itu kami besar penemuan. Sebab jadi ini yang dikatakan jalan yang betul, kecil. Cuma kebimbangan itu tetap ada. Sebab ada di kalangan manusia yang Islamnya mengatakan, yang mendakwa bahawa vaksin ini sudah dikatakan selamat. Berhenti tu, tak ada apa-apa. Dah okey lah, tak ada masalah, takkan. Sedangkan pengeluar vaksin dunia hari ini atau WHO menyatakan bahawa vaksin yang terbaik hanya boleh capai tahap keberkesanan yang ada hari ini hanya 95%. Bukan 100%, 95%. Ada yang 86%. Ada yang 90%. Yang 5% lagi mana? Yang 5% lagi mana? Yang 16% lagi mana? Yang 10% lagi mana? Jadi kenyataan ini memberitahu kepada kita awal-awal lagi bahawa dia tidak menjamin 100%. Dia ada kelemahan-kelemahan. Yang tak pernah lemah, yang jamin 100% ialah Allah SWT. Maka bergantung kepada Allah Ta'ala sambil berusaha. Usaha apa? Usaha mengamalkan kehidupan sihat. Kalau ada vaksin, ambil vaksin tersebut. Dan kalau boleh yang lebih baik, kita usaha. Dan tugas kita menjaga nyawa itu kan satu daripada perkara-perkara maqasid syariah. Maqasid syariah iaitu menjaga nyawa, menjaga agama, menjaga akal, keturunan dan sebagainya. Jadi tanda-tanda Allah benci lah dak manusia. Allah biarkan manusia ini syirik. Sebab Allah tak benci. Allah biarkan manusia ini syirik. Bagaimana Allah biarkan Qabil dahulu. Allah biarkan Qabil Jahannam dengan kehidupan ini. Sebab tak ikut Allah SWT, tak ikut perintah Nabi Adam AS. Ini ingkar arahan. Jadi itu tanda-tanda Allah benci. Yang kedua, tanda-tanda yang Allah benci ialah lupa dan malas untuk berzikir Allah. Ada orang lupa terus, dan ada orang malas. Malas masih lagi berzikir, tapi ada orang lupa zikir. Apa maksud zikir? Ingat Allah Ta'ala. Sebab tu hadis Nabi mengatakan ada 3 kepelikan manusia. Satu daripadanya ialah ada Quran di rumah tapi tak nak baca. Pelik. Dia pelik. Ada Al-Quran di rumah tapi tak nak baca. Sedangkan Al-Quran ini datang dari Allah Ta'ala, dibawa oleh Jibril AS sampai pada Nabi SAW. Kalau kita ada perasaan rindu untuk pergi ke Madinah lagi untuk menghampiri kubur Rasulullah, tetapi bagaimana tentang wahyu yang disampaikan kepada Rasul yang ada di setiap rumah kita? Apakah kita tidak rindu? Apakah kita tidak rasa seronok dan untuk membacanya? Sedangkan Nabi pun tak pernah putus membaca Al-Quran. Satu kepelikan Nabi kata bila mushaf Al-Quran berada di rumah, tapi orang yang berada di rumah tak baca Quran itu. Selain pada Quran, zikrullah, tak nak sebut Allah.
Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Tak semua. Sebab tu bagi itu kalimah-kalimah yang tinggi. Nabi Musa AS bertanya, wahai Tuhan, tiga mana Allah berkata, wahai Musa, jika aku membenci seorang hamba, aku jadikan juga dia dua tanda kepada ini. Kata-kata Allah, firman Allah kepada Musa, wahai Musa, jika aku bencikan kepada seseorang hamba, maka aku datangkan kepada mereka dua tanda tersebut. Allah beritahu Nabi Musa. Ini Allah beritahu tanda-tanda. Nabi Musa bertanya. Untung Nabi Musa bertanya, ya Tuhan, apakah kedua-dua tanda tersebut? Sebab Nabi Musa nak sampai kepada umat-umatnya. Allah berfirman, wahai Musa, aku akan melupakannya untuk berzikir kepada aku. Aku akan melepaskan ikatan antara dirinya dan jiwanya, agar dia terjumus dalam lautan murkaku dan merasakan azab. Jadi tanda yang pertama, Allah kata Allah akan melupakan untuk zikir. Tak tergerak dalam hati manusia untuk sebut Allah, subhanallah. Bagaimana kalau kalimah melatah ini diganti dengan kalimah-kalimah yang baik? Kadang-kadang kita tengok orang melatah ni, dia sebenarnya kalau ikut psikologinya, dia bermula dengan usaha sendiri, kehendak sendiri. Mungkin untuk menarik perhatian orang ramai, atau untuk menarik benda-benda yang lain, atau mengucapkan. Jadi kalimah-kalimah ini lahir pada mulut mereka, amalan mereka. Tapi lama-kelamaan kalau tidak disekat, dia sampai menjadi habit. Maka keluarlah bahasa-bahasa yang tidak elok. Bagaimana kalau keluar daripada bahasa-bahasa yang elok? Subhanallah, alhamdulillah, syukur Allah, Allahu akbar, subhanallah, astagfirullah, zikrullah. Lepas tu tanda-tanda Allah membenci seseorang, Allah akan lupakan dia orang itu untuk zikir Allah. Sama lupa untuk baca Quran, sama lupa untuk berwirid dan sebagainya. Lupa solat, berzikir, tinggalkan Allah Ta'ala, tinggalkan Allah dan bersolat, tinggalkan Allah baca Quran, ya Allah akan bentuk berzikir, berwirid. Tak ada masa, dia kata tak ada masa. Kata masa ini diberi, mereka pandai and manage atau tidak, terpulang pada mereka. Tapi tanda-tanda Allah benci pada seseorang, ya Allah lupakan terus. Yang kedua, Allah kata aku lepaskan ikatan antara dirinya dan jiwanya, agar dia terjerumus dalam lautan murkaku dan merasakan azab ini. Hubungan diri individu fizikal dengan rohani Allah putuskan. Manusia hanya jaga roh fizikal je, tak jaga rohani. Itu tanda kedua. Yang penting makan ubat, yang penting makan vitamin, yang penting makanlah segala-segala suplemen untuk jaga badan, untuk jaga fizikal. Jiwa tak jaga. Sedangkan manusia ini terlahir dalam bentuk dua kombinasi, jiwa, rohani dan jasmani. Tapi ada orang yang Allah kata aku bencikan dia, aku tanda-tanda dia hanya menjaga jasmani tanpa menjaga rohani. Orang yang tak jaga rohani, jaga jasmani, hanya jaga jasmani, dia seolah-olah mayat yang hidup. Mayat yang hidup gerak, tubuh ada tapi roh tak ada. Orang yang dah tak ada apa-apa, orang yang koma, orang yang dah tak ada apa, terbalik. Fizikal ada tapi dalam tak ada. Orang yang loose, hilang sekali dalam. Yang orang yang betul-betul hidup ialah yang ada kombinasi jasmani dan rohani. Jadi dalam bab ini Allah mengatakan celakalah orang yang aku benci. Satu tadi, lupa nak berzikir, malas nak berzikir. Yang kedua, hanya menjaga jasmani dengan melupakan keperluan makanan untuk jasmani, rohani. Hanya menjaga jasmani, pergi gym, pergi sukan, pergi ponco-ponco, pergi buat senam aerobik, pergi buat apa saja, pergi berbasikal, pergilah, pergi berenang untuk jaga jasmani. Badan ada 6 packs, 4 packs, 5 packs, tapi dalamnya kosong.
dalamnya tidak ada apa-apa. Tak ingat, tak ada hubungan dengan Allah SWT, tak ada hubungan dengan sebutan-sebutan kalimat Allah, tak ada hubungan dengan Al-Quran, tak ada hubungan dengan apa saja. Nabi SAW bila mana wahyu turun, tanda-tanda wahyu turun, badan Nabi gementar, muka Nabi berubah dan berpeluh, muka Nabi negara tidak selesa. Itu tanda-tanda wahyu turun. Maknanya berat. Jadi benda ni yang dipanggil Al-Quran ni berat. Dan Allah berikan Al-Quran pada kita, "Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aita khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Kalau Al-Quran diberikan pada gunung ganang, gemetar, takut, bergegar, hancur lebur gunung ganang. Kenapa? Min khasyatillah, dan takut Allah. Tapi Al-Quran diberikan pada manusia. Untuk tujuan apa? Untuk manusia takut kepada Allah. Kenapa nak takut kepada Allah? Sebab sifat berkuasa Allah Ta'ala ni kuasa berkuasa yang kekal. Jadi cukup sekadar itulah tuan-tuan dan puan-puan. Setakat kadar ini hanya dua tanda yang diberi. Tanda-tanda Allah benci yang pertama, Allah biarkan orang ini syirik. Tanda-tanda yang kedua, Allah biarkan orang ini malas dan lupa untuk berzikir kepada Allah SWT. Jadi kalau tuan-tuan perempuan, na'udzubillah, tak dijauhkan Allah Ta'ala daripada tanda-tanda tersebut. Sekiranya ada tanda-tanda pada perkara tersebut, maka pulihkan kembali, baliklah ke panggilan, hindarkan balik semua, basmi simptom-simptom, supaya ada ruang untuk kita kembali pada Allah SWT. Buat sekadar tu, dan kesempatan yang terluang pada hari ini, mudah-mudahan kita dapat mengambil iktibar, ambil pengajaran dan ambil maklum tentang tanda-tanda kebencian Allah Ta'ala, dan kita kaitkan dengan firman Allah Ta'ala surah Al-Fatihah, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.